Baik, sedikit laporan global untuk waktu ini. Filem terbaharu dalam Marvel Cinematic Universe, The Marvels, memperoleh anggaran $47 juta dalam pasaran hujung minggu sulungnya di Amerika Syarikat. Rekod kutipan paling rendah dalam sejarah franchise berkenaan. Di pasaran antarabangsa, The Marvels memperoleh $63.3 juta dalam jualan tiket, menjadikan jumlah keseluruhan kepada $110.3 juta. David Gross yang mengendalikan firma perunding filem franchise Research Entertainment melihatnya sebagai kegagalan Marvel yang tidak pernah berlaku sebelum ini kerana sequel membabitkan Marvel tidak seharusnya mencatat kutipan serendah itu. Selain ulasan yang tidak memberangsangkan, The Marvels juga menjadi keluaran MCU ketiga yang menerima skor pawagam B daripada penonton filem selepas Eternals dan Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Biarpun pembukaan $47 juta bukanlah satu kutipan yang buruk untuk filem, namun ia dilihat sebagai satu kekecewaan jika dibandingkan dengan pencapaian filem Marvel sebelum ini. Ia juga dijangka menjadi faktor untuk studio memikirkan semula perancangan mereka selepas ini. Oh my God, we're a team.